Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Lama. Okey ya? Ah, Sound okey. Ada dengar bunyi kipas tak? tak ada. Ada? Tak ada ah? Tak ada. Sekejap. Nak try tekan kuat sikit. Ada tak? Ustaz try macam buat macam biasa tak payah pegang mic. Okey. Okey, sekejap. Saya dengar. Ada bunyi suara? Ada sikit. Ada Ada kuat. sikit. Tak ada. Okey ya? Okey. Ada 2 minit lagi. Baik Ustaz. Ini Ustaz insya-Allah. Okey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat bertemu pada pagi ini untuk kita meneruskan pengajian membahaskan berkenaan dengan Asmaullah Al-Husna, nama-nama Allah yang mencapai kemuncak di dalam lafaz dan juga maknanya, yang mana kita berhenti pada nama Allah Subhanahu wa taala Al-Mu'min. Jadi sebelum ni kita bincangkan tentang As-Salam, kita dah bahaskan tentang tuntutan keimanan atas nama As-Salam. Baik, nama yang Allah Subhanahu wa taala yang kita nak bahaskan pada sesi kali ini iaitulah nama Allah Al-Mu'min, Al-Mu'minu. Baik, Al-Mu'min, sebagaimana yang kita telah bahaskan pada perbahasan sebelum ini, kita akan menyentuh dahulu makna dari sudut lughah, dari sudut bahasa. Baik, Al-Mu'min ini dari sudut bahasa ianya berlegar pada dua makna. Maksudnya dia takkan lari daripada dua makna yang disebutkan oleh para ulama. Yang pertama at-tasdiq, yang kedua al-aman wal amanah. Ataupun al-aman. Baik. Yang pertama at-tasdiq. Baik, makna yang pertama yang disebutkan oleh para ulama ketika membahaskan nama Allah Al-Husna Al-Mu'min, iaitulah at-tasdiq. Makna yang pertama dari sudut bahasa. Kata Az-Zajjaj, aslul iman at-tasdiqu wa-thiqah. Baik, asal bagi iman Al-Mu'min ni daripada perkataan yang pertama sekali, al-iman, at-tasdiq wa-thiqah. Yang ini kepercayaan dan juga kebenaran, pembenaran ataupun kepercayaan. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menyebut di dalam surah Yusuf ayat 17. Wa ma anta bimu'minin lana. Ketika mana saudara-saudara Nabi Yusuf alaihi salam, mereka mengatakan kepada bapa mereka Nabi Yaqub alaihi salam, wa ma anta bimu'minin lana. Engkau tidak mempercayai kami. Kerana disebabkan oleh kecintaanmu yang sangat menebal terhadap Yusuf. Li farrati mahabbatik li Yusuf la tusaddiquna. Itu yang dimaksudkan dengan wa ma anta bimu'minin lana. Engkau tidak mempercayai kami. Baik, ini makna yang pertama daripada perkataan al-iman ataupun merujuk kepada al-mu'min. Iaitulah apa kita kata merujuk dalam dari sudut bahasa al-iman wa tasdiq wa thiqah, kepercayaan. Baik, dalilnya dalam surah Yusuf ayat 17. Baik, ini saya ulang sekali lagi makna dari sudut bahasa. Baik, yang kedua makna yang berlegarnya makna al-mu'min daripada perkataan al-iman, dia ada dua lah. Maksudnya kalau kita kata al-mu'min balik kepada iman, yang kedua al-aman. Al-iman dengan al-aman. Al-iman yang pertama tadi at-tasdiq, mempercayai, kepercayaan. Yang kedua al-aman, yakni keamanan. Yang kedua al-aman allazi huwa diddul ikhafah, iaitulah lawan bagi ketakutan, keamanan. Baik. Dalilnya dalam surah Quraisy
ayat yang keempat Allah Ta'ala berfirman, wa amanahum min khauf. Wa amanahum min khauf. Dan dialah Allah yang memberikan keamanan kepada mereka, yakni kaum Quraisy, daripada ketakutan. Wa amanahum min khauf. Baik. Baik, jadi bila kita sebut makna yang kedua ini, jadi kita kata al-aman maknanya keamanan. Jadi di sini kalau kita tengok balik, beberapa makna yang kita sebutkan tadi, dua makna tadi yang berlega yang makna iman dan kembali kepada mukmin, iaitulah nama Allah Al-Mu'min di sini. Kita akan lihat nanti apa makna apabila merujuk kepada nama Allah, kepada zat Allah, kepada sifat Allah. Baik. Tetapi kita nak bahaskan dulu masih lagi dalam ruang lingkup bahasa supaya kita nampak kaitan antara makna yang merujuk kepada nama Allah Al-Mu'min dengan makna yang nak dirujuk di dalam bahasa Arab. Baik. Baik, kita katakan al-aman wal amanah. Keamanan dan amanah. Kita kata keamanan dan amanah. Ini makna yang satulah, keamanan. Baik. Dan kita katakan al-amnu diddul khauf. Keamanan lawannya ketakutan. Al-amanah diddul khiyanah. Al-amanah lawannya khianat. Amanah lawannya khianat. Al-iman diddul kufr. Keimanan lawannya kekufuran. Baik. Wal iman bimakna tasdiq, dan iman dengan makna percayaan ataupun pembenaran, lawannya didduhu takdzib. Lawannya takdzib, pendustaan. Itu dikatakan amana bihi qaum wa kadzdzaba bihi qaum. Kaum itu telah beriman dan kaum itu telah mendustakan. Baik. Di dalam Al-Quran, di dalam surah At-Tin, Allah Ta'ala menyebutkan wa hadzal baladil amin. Al-amin maksudnya al-amnu. Jadi inilah negeri yang penuh keamanan. Allah Ta'ala namakan Mekah sebagai negeri yang penuh keamanan. Yakni Mekah. Baik. Dan dikatakan apa? Wa rajulun umnah. Ataupun ya'manu kullu ahadin. Orang Arab dia kata rajulun umnuhu atau umnah, seorang lelaki yang penuh keamanan. Maksudnya semua orang merasa aman dengan keberadaannya. Dan dikatakan juga ya'manahun nas wa la yakhafuna ghailatuh. Maksudnya manusia kesemuanya merasa aman dan tidak takutkan kejahatannya. Itu disebut sebagai rajulun umnah. Disebut juga rajulun amanah. Amanah maksudnya apa? Alladhi yusaddiqu ma yasma'u wa la yukazzabu bi syai' wa la yukadzibu bi syai'. Baik. Wa idza kana yatma'innu ila kulli wahidin wa yafiqu bi kulli ahad. Maksudnya apa? Orang Arab merujuk kepada seorang perkataan amanah tadi, seorang yang dibenarkan apa yang didengar, apa yang mereka dengar daripada mulutnya, dan tidak didustakan sesuatu pun daripada mulutnya. Dan apabila setiap orang merasa tenang dan tenteram atas keberadaannya dan mempercayainya, maka itu merujukkan seseorang itu adalah amanah. Baik. Jadi itu yang dimaksudkan dari sudut lughah, dari sudut bahasa, iaitulah apa? Tidak kita kata al-aman wal iman. Maksudnya kita simpulkan daripada apa yang kita sebutkan tadi, al-mu'min tadi balik kepada dua makna, sama ada al-iman, al-aman. Al-iman yang kita sebutkan tadi iaitulah merujuk kepada kepercayaan, pembenaran, dan juga keimanan lah. Kita kata keimanan. Al-aman, keamanan. Baik. Baik, di dalam Al-Quran
kita nak lihat pula dalil di dalam Al-Quran yang menyebutkan nama Allah Subhanahu wa taala Al-Mu'min. Iaitulah dalam surah Al-Hasyr ayat 23 Allah Taala berfirman As-salamun mu'minul muhaimin. As-salamu al-mu'minu al-muhaimin. So, al-mu'min datang setelah as-salam. Baik. Kemudian kita nak lihat apakah yang dimaksudkan dengan nama Allah Al-Mu'min. Al-Mu'minu. Ini pada hak Allah. Baik. Kata Ad-Dhahhak dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Al-Mu'min ay amina khalquhu min an yuzlimahum. Baik, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma menafsirkan Al-Mu'min, katanya amina khalquhu min an yuzlimahum. Makhluknya merasa aman daripada perbuatan kezaliman. Makhluk Allah merasa aman dari Allah untuk dizaliminya mereka. Maksudnya mereka merasa aman daripada perbuatan kezaliman yang datang daripada Tuhan. Sedangkan kita dah bincang sebelum ni, Allah Ta'ala tidak pernah menzalimi hamba-hambanya. Jadi Ibnu Abbas menafsirkan Al-Mu'min ini amina khalquhu min an yuzlimahu. Maksudnya makhluknya merasa aman daripada dizalimi oleh Allah. Maksudnya makhluknya merasa aman daripada mereka dizalimi. Daripada mereka dizalimi. Baik. Kata Qatadah, Al-Mu'min aminu biqawlihi annahu haqq. Baik. Al-Mu'min maksudnya mereka yang beriman dengan perkataannya bahawasanya ianya adalah hak, ianya benar, kebenaran. Maksudnya Al-Mu'min makhluknya beriman. Merujuk kepada orang beriman kepada Allah bahawasanya apa yang disampaikannya itu adalah kebenaran. Baik. Maksudnya Ibnu Abbas dia tafsirkan pada sisi Allah. Maksudnya dari sudut perbuatan itu datang daripada Allah. Jadi makhluknya merasa aman daripada mereka dizalimi. Kerana Allah Subhanahu wa taala wa ma rabbuka bidhallamin lil 'abid. Allah tidak pernah menzalimi mana-mana hamba-Nya. Allah tidak pernah menzalimi mana-mana hamba. Jadi makhluknya merasa aman daripada mereka dizalimi. Baik. Qatadah pula dia kata orang yang beriman, yakni makhluknya yang beriman, mereka beriman, mereka meyakini dan mempercayai bahawasanya apa yang dikatakannya balik kepada Allah, dikatakan oleh Allah itu adalah kebenaran. Baik. Jadi itu dua tafsiran daripada ulama salaf. Yang pertama daripada sahabat Nabi, yang kedua daripada tabi'in. Baik, Ibnu Abbas tadi dia kata amina khalquhu min ayyudlimahum. Maksudnya makhluk merasa aman, tak takut mereka dizalimi. Itu maksud dia. Yang Qatadah pula kata mukmin amana biqaulihi annahu haqq. Maksudnya orang-orang beriman merasa aman dengan perkataannya bahawasanya ianya adalah kebenaran. Baik. Kata Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari rahimahullah pula ketika menafsirkan nama Allah Al-Mu'min, alladhi yu'amminu khalqahu min zulmihi. Lebih kurang macam Ibn Abbas tadi lah. Al-Mu'min maksudnya Allah Ta'ala yang memberikan keamanan kepada makhluknya daripada kezaliman. Maksudnya Allah lah yang menimbulkan rasa aman, rasa tenteram, rasa keamanan, tidak takut pada makhluknya daripada kezaliman. Maksudnya dia tidak menzalimi. Dia tidak menzalimi. Baik. Baik, ini kata Ibn Jarir At-Tabari alladhi yu'amminu khalqahu min zulmi. Maksudnya ammana yu'amminu ta'min. Kita kata dia yang memberikan keamanan. Macam ayat dalam surah Quraisy kita baca tadi, wa amanahum min khauf. Dia yang memberikan rasa aman, keamanan kepada orang-orang Quraisy daripada ketakutan. Baik. Kata Asy-Syaukani rahimahullah, al-mu'min ay alladhi wahaba li ibadihi al-amn min azabihi. Mukmin
maksudnya Allah Al-Mu'minu, dia yang memberikan atau mengurniakan kepada hamba-hambanya keamanan dari azabnya. Ni kata Syaukani, Al-Mu'minu alladhi wahaba li'ibadihi al-amna min azabihi. Dia yang mengurniakan kepada hamba-hambanya keamanan daripada azabnya. Itu yang dimaksudkan dengan al-mu'minu. Dan dikatakan, maksudnya ada lagi pendapat ulama yang memberikan tafsiran, maksud al-mu'minu al-musaddiqu li rusulihi bi izharil mu'jizati. Dia yang membenarkan rasul-rasulnya dengan menzahirkan, dengan menampakkan kemukjizatan, ayat-ayat, tanda-tanda kemukjizatan yang membenarkan rasul-rasul dan nabi. So, kita ulang balik. Syaukani dia maksudnya dia elaborate. Imam Syaukani dia elaborate makna yang datang daripada makna Ibnu Abbas dengan makna Qatadah dan juga makna Ibnu Jarir At-Tabari. Maksudnya dia bagi nak kita faham lagi. So itu dia bukan dia buat benda baru, bukan dia buat tafsiran bid'ah, tetapi dia memberikan apa? Memberikan lagi penjelasan supaya kita faham. Jadi kalau makna nama Allah ni, kalau kita ambil satu tafsiran daripada Ibnu Abbas misalnya tadi ataupun Qatadah, maksudnya kita masih lagi terbatas pemahaman kita. Bila kita melihat penjelasan daripada ulama yang datang kemudian, contohnya macam Imam Asy-Syaukani rahimahullah, maka kita akan nampak makna itu lebih luas. Makna itu lebih luas dan lebih memudahkan kefahaman kita. Sebab itu Al-Mu'minu, Allah Al-Mu'min, yang memberikan kepada hamba-hambanya rasa aman ataupun keamanan daripada azabnya. Bahasa mudahnya, Allah Ta'ala memberikan keamanan bagi orang beriman daripada azabnya. Allah menjanjikan kepada mereka keamanan daripada azab ataupun daripada kekal dalam neraka. Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Orang-orang yang beriman dan mereka tidak mencampur adukkan keamanan mereka dengan kezaliman, bagi mereka itu keamanan. Keamanan yang sempurna, dan bagi mereka itu petunjuk. Baik keamanan di akhirat dan juga petunjuk di dunia. Sebahagian ulama tafsir menafsirkan ayat tersebut. Baik. Ala kulli hal, al-mu'min yang kita katakan tadi balik kepada dua makna tadilah, al-iman wal aman. Baik. Kemudian kita sebutkan makna yang kedua tadi, al-musaddiqu li rusulihi bi izharil mu'jizat. Al-mu'min maknanya Allah yang membenarkan rasul-rasulnya dengan menzahirkan kepada mereka mukjizat, yang membenarkan kerasulan dan risalah yang mereka bawa. Baik. Dikatakan juga al-mu'min, ditafsirkan oleh para ulama, al-musaddiqu lil mu'minin bima wa'adahum bihi minas thawab. Dia yang membenarkan bagi orang-orang beriman apa yang telah dijanjikan kepada mereka berupa ganjaran dan pahala. Itu maksud al-mu'min. Maksudnya tak lari daripada makna at-tasdiq wal al-iman wal. Maksudnya apa? Dia membenarkan orang-orang beriman terhadap apa yang dijanjikan kepada mereka berupa ganjaran pahala. Wal musaddiqu lil kafirin bima au'adahum bihi minal adab. Dan dia jugalah yang membenarkan bagi orang-orang kafir apa yang dijanjikannya ataupun apa yang diancamkan olehnya berupa azab. Baik. Makna yang ketiga dinukilkan oleh Imam Asy-Syaukani rahimahullah di dalam tafsirnya Fathul Qadir. Demikianlah juga Imam Al-Qurtubi di dalam syarah ataupun dalam Al-Jami' li Ahkamil Quran dan tafsir. Baik. Mereka mengatakan al-mu'min maksudnya Allah yang membenarkan orang beriman terhadap pada apa yang dijanjikannya berupa ganjaran dan pahala. Dan Allah membenarkan orang-orang kafir terhadap apa yang, maksud membenarkan orang kafir maksudnya membenarkan apa yang Allah
ancamkan terhadap orang kafir. Itu maksudnya. Bukan Allah membenarkan orang kafir. Allah membenarkan apa yang dia telah ancamkan terhadap orang-orang kafir berupa azab dan balasan hukuman di akhirat. Baik. Jadi itu maksud al-mu'min. Kata Mujahid ibn Jabr al-Makki, dia kata al-mu'min alladhi wahada nafsahu biqawlihi syahidallahu annahu la ilaha illallah. Ini datang lagi satu tafsiran. Tafsiran daripada Mujahid ibn Jabr al-Makki, anak murid kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Dia kata al-mu'min, yang nama Allah al-mu'min maksudnya Allah yang mentauhidkan dirinya, mengesakan dirinya, wahada nafsahu biqaulih, dengan perkataannya syahidallahu annahu la ilaha illahu. Iaitulah apa? Allah menyaksikan bahawasanya tidak ada ilah yang berhak disembah melainkan dia. Dia dalam surah Ali Imran. Baik. Kata Al-Allamah Al-Alusi rahimahullah, al-mu'min maknanya al-musaddiqu li nafsihi wa li rusulihi alaihimus salam fima ballaghuhu atau ballaghuhu anhu subhanahu imma bil qawli aw bi khalqil mu'jizah aw wahib ibadahu al-amn وهب عباده الأمن من الفزع الأكبر أو مؤمنهم منه خلق الطمأنينة في قلوبهم أو بإخبارهم أن لا خوف عليهم. Baik. Kata Al-Allamah Al-Alusi pula, al-mu'min maknanya dia yang membenarkan dirinya. Allah Ta'ala membenarkan dirinya. Ya, Allah mengakui bahwasanya dirinya adalah Tuhan yang berhak disembah. Syahidallahu annahu la ilaha illallah. Maksudnya Allah yang membenarkan, menyaksikan bahwasanya dia yang berhak untuk disembah. Dia adalah ilah yang berhak disembah. Dan dia membenarkan rasul-rasulnya yang telah menyampaikan darinya risalah. Sama ada Allah membenarkannya dengan perkataannya, dengan firman-Nya, dengan apa perintahnya, Quran, ataupun dengan kalamnya yang diturunkan kepada nabi-nabi yang telah, rasul-rasul yang telah lalu, ataupun dengan Allah menciptakan mukjizat, Allah memberikan mukjizat, atau Allah memberikan mukjizat, atau Allah memberikan kepada hamba-hambanya keamanan daripada kegemparan yang paling besar sekali, iaitulah faza'il akbar, hari kiamat. Dan Allah memberikan keamanan kepada mereka dengan mendatangkan rasa ketenteraman, tuma'ninah, ketenangan di dalam hati-hati mereka. Dan Allah yang memberikan perkhabaran bahawasanya wali-walinya itu tidak ada perasaan bimbang dan takut ataupun bersedih hati. La khaufun alaihim. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Dan maka ketahuilah bahawasanya wali-wali Allah itu tidak ada kebimbangan, tidak ada ketakutan bagi mereka, dan tidak ada mereka tidak bersedih hati atau mereka tidak akan bersedih hati. Maksudnya itu maksud al-mu'min, Allah memberikan keamanan kepada mereka. Baik. Kata Tha'lab, seorang ulama lughah, guru kepada al-Imam Ibn Jarir At-Tabari, dia kata apa? Al-musaddiqu lil mu'minin fi annahum amanu. Makna al-mu'min, dia yang membenarkan orang-orang beriman padanya bahawasanya mereka itu orang beriman. Maksudnya Allah yang membenarkan keimanan orang-orang yang beriman. So Allah yang membenarkan. So orang beriman ni dia tak ada siapa-siapa kita kata yang membenarkan dia. Kalau tak ada satu dunia ni tak percaya dekat orang beriman, tapi Allah membenarkan mereka. Itu maksud dia. Maksudnya kalau ada orang yang beriman, kita ambil contoh yang mudahlah, Nabi Ibrahim AS ketika dia diutuskan kepada kaumnya, dia seorang sahaja yang beriman. Kesemua kaumnya kufar. Semuanya kufur kepada Allah, menyembah berhala. Lalu Allah Ta'ala jadikan Nabi Ibrahim sebagai orang yang beriman. Inna Ibrahim kana ummat qanitan lillah. Inna Ibrahim kana ummah qanitan lillah. Ibrahim adalah ummah. Kenapa? Kerana dia beriman. Dan siapa yang mempercaya, membenarkan dia? Allah Ta'ala. So itu maksud al-mu'min. Allah Ta'ala membenarkan orang-orang beriman
disebabkan keimanan mereka kepada Allah. Baik. Jadi jelas kepada kita makna al-mu'min ini menurut pendapat ulama-ulama salaf. Baik. Kemudian kata As-Sa'di rahimahullah, al-Imam Abdul Rahman Ibn Nasir As-Sa'di rahimahullah, dia kata al-mu'min alladhi athna ala nafsihi bi sifatil kamal wa bi kamalil jalali wal jamal alladhi arsala rusulahu wa anzala kutubahu bil ayati wal barahin wa saddaqa rusulahu bi kulli ayatin wa burhan wa yadullu ala sidqihim wa sihhati ma ja'u bi. Baik, As-Sa'di rahimahullah dia meluaskan al-mu'min supaya dapat lagi kita fahami dengan jelas. Al-mu'min, kata al-Imam As-Sa'di, dia kata allazi athna ala nafsihi bi sifatin. Dia al-mu'min maknanya Allah Taala yang memuji dirinya sendiri dengan sifat-sifat kesempurnaan. Dan kesempurnaan, keagungan dan juga keindahan. Yang dia mengutuskan rasul-rasulnya dan menurunkan kitab-kitabnya dengan membawa ayat-ayat, tanda-tanda kebenaran. Dan dia membenarkan rasul-rasulnya dengan setiap ayat, setiap tanda-tanda, bukti-bukti yang menunjukkan kebenaran mereka dan kesahihan apa yang telah mereka bawa. Itu maksudnya makna yang lebih luas. Saya ulang sekali lagi. Al-mu'min, kata al-Imam As-Sa'di rahimahullah di dalam risalahnya ataupun di dalam tafsirnya Taisirul Karim Ar-Rahman fi tafsir kalam Al-Mannan, dia kata apa? Al-mu'min, Allah Taala namanya al-mu'min maksudnya allazi athna ala nafsihi bi sifatil kamal. Allah Taala dia memuji dirinya sendiri dengan sifat-sifat yang sempurna. Wa bi kamalil jamali wal jalal, dan dengan kesempurnaan, keagungan dan juga keindahan. Yang dialah yang mengutuskan rasul-rasulnya dan menurunkan kitab-kitabnya dengan ayat-ayat dan bukti-bukti yang sangat nyata, dan dia membenarkan rasul-rasulnya terhadap apa yang dibawa. Setiap bukti-bukti dan ayat yang dibawa oleh mereka menunjukkan atau membuktikan kebenaran mereka, sahihan risalah yang mereka bawa. Itu makna al-mu'min. Itu makna al-mu'min. Baik. Kalau siapa yang rasa laju, dia boleh tengok rakaman, dia rewind balik, kemudian catat. Baik. Kemudian kita nak lihat asar beriman dengan nama Allah Al-Mu'min. Kesan-kesan ataupun tuntutan yang perlu kita ikuti ataupun yang perlu kita amalkan dalam keimanan kita, dalam nak merealisasikan keimanan kita terhadap nama Allah. Jadi apa yang kita kena buat? Maksudnya, sebagaimana dalam kelas-kelas yang sebelum ni kita dah bincangkan, setiap daripada bahasan kita ni kita akan bincangkan tentang asar, ini kesan, tuntutan. Apa maksud dia? Bahasa mudahnya, apa saya nak buat? Apa saya nak buat dengan kepercayaan dan keimanan saya dengan nama Allah Al-Mu'min? Itu persoalan dia. Yang pertama, Inna Allah subhanahu wa ta'ala huwal mu'minul muwahhidu li nafsihi wa qad akhbara wahdaniyati nafsihi wa qad akhbara an wahdaniyati nafsihi fi qawlihi ta'ala syahidallahu annahu la ilaha illallah fallahu saddaqa nafsahu bihadha wa tasdiquhu alimahu bi annahu sadiqun wa hadha tasdiq iman. Baik. Yang pertama, apa yang kita kena buat? Kita kena meyakini bahawasanya Allah Subhanahu wa taala dialah al-mu'min. Iaitulah yang kita kata yang dipercayai, yang penuh dengan keamanan. Kalau kita balik pada bahasa, dari sudut bahasa. Al-muwahhidu li nafsihi. Dia yang mengisytiharkan keesaan dirinya. Dia yang mengakui dan mengisytiharkan keesaan zatnya, keesaan dirinya sebagai Tuhan. Dan dia yang mengkhabarkan tentang keesaannya, keesaan dirinya di dalam firman-Nya sebagaimana dalam surah Ali Imran ayat 18, syahidallahu annahu la ilaha illa. Ini yang kita kena buat. Yang pertama, kita kena yakin bahawasanya Allah Ta'ala dia adalah al-mu'min. Dia yang kita kena percaya. Al-iman. Wal-aman, dan dia penuh dengan keamanan. Maksudnya dia yang mendatangkan keamanan. Dia yang memberikan keamanan di dunia dan di akhirat. Dan dia jugalah yang mengakui akan dirinya sendiri
keesaannya. Dia mengakui akan keesaan dirinya sebagaimana dalam firman Allah, syahidallahu annahu la ilaha illahu. Maksudnya Allah Ta'ala yang menyaksikan bahawasanya tidak ada ilah yang berhak disembah melainkan dia. Maksudnya disebabkan Allah Ta'ala itu dia bernama dengan nama Al-Mu'min, maka dia membenarkan dirinya sendiri, membenarkan dirinya dengan keesaan, dan dia membenarkan apa yang disampaikannya itu adalah benar, dan keyakinan, kepercayaan makhluknya itu terhadap Allah itu yang dinamakan iman. Jadi keyakinan kita tu dinamakan iman. So iman ini kita kena faham, keimanan, perkataan iman ini datang daripada istiqaq, daripada asalnya daripada makna nama Allah. Maksudnya makna nama Allah yang dari sudut bahasa tadi, al-iman wal-aman. Itulah keimanan, kepercayaan, keyakinan dan keamanan. Itu kita kena faham. Baik. Dan Allah Ta'ala juga mengkhabarkan bahawasanya apa? Dia akan memperlihatkan kepada hamba-hambanya, kepada makhluk-makhluknya akan keesaannya. Dan dalil-dalil ketuhanan. Dalil-dalil uluhiyah. Wa 'azamatihi. Dan juga keagungan. Sebagaimana dalam surah Fussilat ayat 53 Allah kata apa? Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid. Kami akan memperlihatkan ayat-ayat kami, ayat-ayat kekuasaan kami, bukti-bukti yang menunjukkan Allah itu adalah Tuhan. Fil afaq, pada setiap ufuk. Wa fi anfusihim, dan pada diri mereka. Hatta yatabayyana lahum annahu al-haq, sehingga jelas kepada mereka bahawasanya dialah yang al-haq, dialah yang benar. Dialah ilah yang benar. Sembahan yang benar. Baik. Yang kedua. Jadi yang pertama, apa yang kita nak buat dengan berimannya kita dengan nama Allah Al-Mu'min, kita kena yakin, kita kena percaya, dan kita kena yakin bahawasanya Allah Ta'ala itulah yang membawakan segala keamanan. Dan dia yang membenarkan dirinya sendiri, dan maksud membenarkan dirinya sendiri maksudnya dia yang mengakui akan keesaannya, dan dia yang menyaksikan akan keesaannya, dan dia adalah Allah. Dia adalah ilah al-haq, iaitulah sembahan yang berhak disembah. Baik. Jadi mafhum, kita kata mafhum mukhalafahnya, Allah jugalah yang membatalkan seluruh sembahan-sembahan selainnya. Dia maksudnya dengan sifat Allah Ta'ala, dengan nama Allah Al-Mu'min tu, maksudnya dia yang mengakui akan keesaannya, dan dia juga membatalkan ketuhanan yang ada selain daripadanya. Maksudnya semua penyembahan yang dipalingkan, dialihkan kepada selain Allah, maka kesemuanya adalah batil. Baik. Yang kedua, apa yang kita kesan ataupun tuntutan kita beriman dengan nama Allah Al-Mu'min, bahawasanya kita perlu meyakini dengan sebenar-benar keyakinan bahawasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Mu'min, dialah yang membenarkan nabi-nabinya, rasul-rasulnya, dengan dia menzahirkan ayat-ayat, tanda-tanda di atas tangan-tangan mereka, di atas lisan-lisan mereka, bahawasanya apa? Dengan jelas sekali yang menunjukkan bahawasanya apa? Nabi-nabi dan rasul itu mereka adalah orang yang dibenarkan oleh Allah. Dan mereka adalah rasul-rasul, utusan-utusan Allah, dan mereka menyeru manusia untuk mengikuti jalan Allah. Sebab itu Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan di dalam surah Ali Imran ayat 49. Allah kata, "Inna fi dzalika laayatan aw laayat inna fi dzalika laayatan lakum in kuntum mu'minin." Hal tersebut sesungguhnya, hal tersebut benar-benar menjadi ayat, petunjuk. Apa kita kata, dalil, ayat. Ini bukti bagi kalian, in kuntum mu'minin, jika kalian benar-benar beriman. Maksudnya Allah Ta'ala kaitkan dengan, syaratkan dengan keimanan untuk menjadi, untuk diterima bukti-bukti itu,
akan diterima hanya oleh orang-orang yang beriman. Baik. Itulah juga Allah Ta'ala sebut dalam surah Ali Imran ayat 50, "Waji'tukum biayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un." Dan aku telah datang membawakan ayat daripada Tuhan kalian. Ini kata Nabi Isa alaihi salam. Daripada Tuhan kalian, fattaqullaha wa ati'un. Maka bertakwalah kepada Allah dan taatilah aku. Ikutilah Nabi. Ikutilah Nabi. Baik. Jadi yang kedua, maksudnya tuntutan kita beriman dengan al-mu'min ini adalah kita membenarkan apa yang telah dibenarkan oleh Allah melalui petunjuk para Nabi dan Rasul. Maksudnya kita membenarkan apa yang dibawa oleh Nabi dan Rasul. Itu tuntutan kita beriman dengan nama Allah Al-Mu'min. Maksudnya kalau kita hanya mendakwa, kita hanya menyanyi nasyid Al-Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbar Al-Mu'min, tapi kita tak ikut perintah Allah supaya kita beriman dengan Nabi, beriman dengan apa yang dibawa oleh Nabi SAW, beriman dengan kebenaran yang didatangkan oleh lisan-lisan para Nabi dan Rasul, yang dibawa oleh para Nabi dan Rasul, maka itu hanyalah semata-mata dakwaan dan semata-mata sebutan di atas lisan tanpa kita memahami tuntutan yang ada pada nama Allah Al-Mu'min. Yang ketiga, apa yang kita kena buat? Baik. Yang ketiga, tuntutan kita beriman dengan nama Allah Al-Mu'min adalah kita meyakini dan mempercayai dengan sepenuh jiwa dan raga kita bahawasanya Allah Ta'ala telah menjanjikan kepada orang-orang beriman, orang-orang mukmin. Sebab itu bila kita kata mukmin ini asalnya nama Allah. Bukan asalnya nama kita. Bukan asalnya nama makhluk. Sebab kita ni makhluk, kita pergi nampak kita dulu. Tidak. Sebenarnya al-mu'min itu asalnya adalah nama Allah. Kemudian Allah istiqaq, Allah pinjamkan kepada kita, dinamakan orang-orang hamba-hambanya yang beriman dengan al-mu'min. Mu'min. Sebab itu asalnya Allah Ta'ala al-mu'min. Tapi makna Allah al-mu'min tak samalah dengan makna makhluk mukmin. Allah Ta'ala dia nak percaya dekat siapa? Kan dia nak dia nak percaya kat siapa? Dia sendiri Tuhan. Sebab tu kita katakan makna yang pertama tadi, dia membenarkan dirinya sendiri. Kerana dia Tuhan. Dia membenarkan dirinya sendiri kerana dia benar. Dia al-haq. Dan dia mentauhidkan dirinya sendiri. Dia mengesakan dirinya sendiri. Dia tak perlu mengesakan orang lain. Tak ada makhluk, tak ada Tuhan lain. Itu Allah kata kalau ada di atas muka bumi ni ilah, sembahan ataupun tuhan-tuhan yang banyak, la fasadata. Maksudnya tentulah akan apa? Akan rosak dan binasa muka bumi ni. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala dia yang Maha Esa dan dia membenarkan dirinya. Dia mentauhidkan dirinya, maksudnya dialah yang Tuhan yang berhak disembah. Ilah yang paling berhak disembah. Tidak ada ilah yang berhak disembah melainkan dia sahaja. Jadi dia membenarkan diri. Adapun kita orang beriman, mukmin, kita nama mukmin itu dipinjamkan. Maksudnya asalnya daripada Allah, kemudian Allah istiqaqkan, maksudnya bentukkan, menamakan orang-orang beriman yang beriman, maksudnya beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nampak? Maksudnya kita ni yang meminjam. Al-Mu'min tu asalnya nama Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala menamakan juga orang-orang yang beriman kepadanya dengan al-mu'min, al-mu'minin, al-mu'minun, innamal mu'minun. Allah Taala sebut qad aflahal mu'minun. Telah berjayalah orang-orang yang beriman. Beriman kepada siapa? Beriman kepada Allah. Nampak? Jadi sebab itu kalau kita lihat balik, yang ketiga, tuntutan kita beriman dengan nama Allah Al-Mu'min. Kat sini kalau kita nampak adanya qadrul mushtarak. Apa maksud qadrul mushtarak? Maksudnya setiap yang wujud pasti akan ada persamaan dari satu sudut, bukan daripada setiap sudut. Maksudnya Allah Ta'ala namanya Al-Mu'min. Orang beriman, makhluk dia yang beriman pun dinamakan dengan mukmin. Adakah sama? Tak sama. Laisa kamitslihi syai' wa huwa sami'. Allah tak sama dengan makhluk. Mukmin Allah Ta'ala tak sama dengan makna mukmin bagi orang beriman, makhluk-makhluknya. Orang-orang beriman dia kena beriman kepada Allah. Dia kena beriman kepada Rasul. Adapun Allah dia nak beriman dengan siapa? Allah Ta'ala dia sendiri percaya, dia sendiri beriman dengan dirinya sendiri. Itu maksud dia. Nak bagi kita faham.
Baik. Jadi yang ketiga, tuntutan yang ketiga. Tuntutan yang ketiga daripada keimanan kita kepada nama Allah Al-Mu'min. Baik, iaitulah apa? Kita meyakini bahawasanya Allah Ta'ala telah memberikan janji. Allah Ta'ala telah memberikan janji yang terbaik, janji yang benar kepada orang-orang beriman bahawasanya Allah Ta'ala akan memberikan tamkin, yakni penguasaan di atas muka bumi. Dan Allah Ta'ala akan memberikan kepada mereka as-sawab fil akhirah, ganjaran dan pahala yang tidak kita kata tidak terkira banyaknya di akhirat. Sebagaimana dalam surah An-Nur ayat 55, Allah Ta'ala kata apa? Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardh لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Allah kata wa'adallahu alladhina amanu minkum. Allah telah menjanjikan kepada orang-orang yang beriman di kalangan kalian. Wa 'amilus salihat, orang-orang yang beramal saleh. La yastakhlifannahum fil ardh. Allah akan menggantikan kepada mereka di atas muka bumi ini. Maksudnya Allah akan mendatangkan kepada mereka pengganti-pengganti yang akan menggantikan mereka. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, sebagaimana Allah Ta'ala datangkan khalifah, pengganti-pengganti sebelum mereka. Dan Allah akan meneguhkan mereka dengan agama mereka yang Allah redha. Dan Allah akan menggantikan bagi mereka setelah datangnya ketakutan terhadap mereka dengan keamanan. Allah akan menggantikan ketakutan mereka itu dengan keamanan. Dengan syarat Allah kata, sembahlah aku dan tidak mensyirikkan aku dengan sesuatu apapun. Siapa yang kufur setelah hal tersebut dijelaskan, maka mereka itulah orang-orang yang fasik, orang-orang yang terkeluar daripada ketaatan daripada Allah. Baik, jadi ayat ini kalau kita lihat balik menjelaskan kepada kita tuntutan kita beriman dengan nama Allah Al-Mu'min. Jadi Allah Ta'ala, nama Allah Al-Mu'min itu dia menjanjikan kepada kita akan kemenangan, akan penguasaan di atas muka bumi. Dia menjanjikan kita ganjaran yang tidak terkira di akhirat kelak, berupa syurga dan nikmat-nikmatnya, dan dia memberikan keamanan terhadap ketakutan yang menimpa kita. Dialah yang memberikan keamanan terhadap ketakutan yang menimpa kita. Itu maksudnya. Contoh Allah kata wala yubaddilannahum min ba'di khaufihim amna. Allah dialah yang akan menggantikan kepada mereka setelah perasaan takut itu menyelimuti mereka. Dia akan datangkan kepada mereka, yakni orang-orang beriman, Allah janji Allah akan datangkan keamanan dalam hati-hati mereka, dalam kehidupan mereka setelah dulunya mereka berada dalam ketakutan. Baik. Dengan syarat sembah Allah, tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu apa. Jadi kalau kita lihat di sini, kalau kita lihat pada contoh yang lain, iaitulah kalau kita lihat pada sirah Nabi, khulafa'nya, khalifah-khalifah, dan maka kita mengetahui dengan benar bahawasanya apa? Allah memang memenuhi janji-janjinya terhadap orang-orang yang beriman dan orang-orang yang mukhlisin, orang-orang yang taati perintahnya, orang-orang yang menyembahnya dan tidak mensyirikkannya dengan sesuatu apa. Sebab itu kalau kita tengok balik, Allah memberikan jaminan, keyakinan, janji kepada orang-orang beriman bahawasanya mereka akan diberikan keamanan. Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Orang-orang yang beriman dan tidak mencampur adukkan keimanan mereka dengan kezaliman, yakni kesyirikan. Sebagaimana yang ditafsirkan oleh Nabi SAW, iaitulah kezaliman di sini ialah syirik. Sebagaimana dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari.
ditafsirkan oleh Nabi SAW dengan surah dalam surah Luqman, inna syirka la zulmun azim, sesungguhnya syirik itu adalah kezaliman yang paling besar. Jadi menunjukkan bahawasanya apa? Allah Ta'ala menjanjikan kepada Nabi-Nabi, kepada orang-orang beriman. Kalau kita tengok dalam sirah Nabi, bagaimana ketika mereka dalam ketakutan, ketika mana mereka di dalam kebimbangan, Allah datangkan keamanan. Contoh, kita bagi contoh dalam peperangan Badar. Allah Ta'ala sebut apa? idh yughashshikumun nu'asa amanatan. Ingatlah ketika Allah Ta'ala mendatangkan pada kalian rasa mengantuk sebagai bentuk keamanan. Amanatan, Allah kata. Sebab apa? Sebab malam sebelum peperangan Badar berlaku, orang-orang beriman ketika itu, tentera-tentera Islam ketika itu, berada di dalam keadaan yang sangat genting. Mereka mula-mulanya sangat-sangat risau. Kalau kita lihat, sangat-sangat bimbang. Kerana mereka memikirkan tentang apakah nasib mereka pada keesokan hari. Kerana bilangan mereka lebih kecil nak dibandingkan dengan tentera kaum musyrikin. Tentera kaum musyrikin 1,000 orang tentera. Adapun tentera Islam ketika itu hanyalah 319, sebagaimana dalam riwayat Imam Muslim. Jadi mereka memikirkan, kita kata normal lah. Maksudnya esok kita nak perang, cuba bayangkan. Kita dalam situasi yang sedikit, esok kita nak perang dengan tentera yang ramai. Memang kita tak boleh tidur. Kena teringat dulu waktu kami di Yaman dulu, waktu mengaji kat Yaman dulu, memang malam-malam kalau waktu berlakunya peperangan, malam-malam tu memang kita tak boleh nak tidur lah. Pasal apa? Bunyi senjata, bunyi bom, bunyi macam-macam. Jadi malam tu dah siap-siap wasiat dah. Siap-siap wasiat dah simpan dah. Kalau mati malam tu, mati pagi esok kan, okey, sekian. Pasal apa? Kita hadapan dengan situasi yang menakutkan. Tapi siapa yang datangkan keamanan? Allah Ta'ala. Macam mana bentuk keamanan waktu kita risau dan bimbang? Dalam Quran Allah kata, idh yughashshikumun nu'asa amanatan. Allah Ta'ala datangkan rasa mengantuk. Itu kalau orang tanya kita, apa bentuk keamanan yang paling simple kita nak faham? Keamanan yang paling simple kita nak faham ialah rasa mengantuk. Rasa mengantuk tu adalah keamanan. Tapi kita jangan salah faham. Jangan salah faham pula. Rasa mengantuk yang datang waktu kita risau dan bimbang. Itu maksud dia. Tapi kalau rasa mengantuk waktu mengaji, waktu datang kelas, itu bukan datang daripada keamanan dari Allah, tetapi datang daripada syaitan. Dia beza tu. Mengantuk yang ketika di saat genting, di saat sulit, di saat kita bimbang, itu adalah rasa keamanan yang Allah campakkan, yang Allah datangkan kepada orang-orang yang Allah Ta'ala nak berikan keamanan. Contohnya kita kata, ada orang dia macam kita baru lepas pada COVID-19. Berapa ramai orang yang dia tak boleh nak tidur malam, memikirkan nasib esok, apa dia, esok ni nak makan apa, esok ni macam mana ni, kalau orang yang berniaga macam mana ni esok ni. Alhamdulillah sekarang ni dah boleh berniaga, tapi waktu dululah kita sembang sejarah. Macam mana ni orang yang kais pagi makan pagi, kais petang makan petang, berniaga tepi-tepi jalan tu, bila ditutup kedai-kedai tak boleh berniaga, maka dia pun fikir macam mana esok ni aku nak berniaga apa ni. Orang yang ada komitmen pula, macam mana ni aku nak bayar hutang ni, macam mana Allah Ta'ala datangkan keamanan. Allah lupa kan. Waktu bila? Waktu selalunya waktu malam, waktu nak tidur, Allah datangkan keamanan dengan rasa mengantuk. Maksudnya kalau dia tak Allah Ta'ala tak bagikan keamanan, maka itulah yang berlakunya kita kata penyakit-penyakit yang melanda bagi setengah mereka yang diuji oleh Allah. Dia tak boleh tidur. Ada orang dia tak boleh tidur kan, pasal dia fikir banyak sangat. Sebab itu kita yang boleh tidur ni, kita kena syukur kepada Allah. Alhamdulillah.
Kita tengok kawan-kawan kita ada yang mereka yang susah. Ada yang tak boleh tidur malam dan sebagainya, memikirkan tentang nasib perniagaan mereka dan sebagainya. Ada yang memikirkan tentang kena dibuang kerja dan sebagainya. Kita kena bersyukur kerana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan keamanan kepada kita. Walaupun kita duduk dalam keadaan yang genting dan sebagainya, tapi Allah Subhanahu Wa Taala datangkan rasa keamanan itu. Maksudnya apa? Walaupun kita bimbang macam mana, tetapi akhir sekali Allah Taala akan bagi kita keamanan. Dengan apa? Dengan rasa iman, dengan kita beriman dengan takdir. Kita tahu bahawasanya apa yang telah berlaku ni kesemuanya telah menjadi ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala, dan dengan beriman dengan takdir itulah yang akan mendatangkan keamanan. Sebab itu iman itu mendatangkan keamanan. So kita balik kepada makna yang dibahaskan oleh ulama lughah tadi. Dua makna berlega pada mukmin ini, al-iman wal aman. Siapa yang nak beriman, siapa yang nak keamanan, dia kena beriman. Itu maksud dia. Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah Taala dah sebut orang-orang yang beriman dan tidak mencampur adukkan keimanan mereka dengan kezaliman, yakni kesyirikan, maka bagi mereka itu keamanan. Keamanan ini kata sebahagian ulama meliputi keamanan di dunia. Sebagaimana yang disebutkan oleh guru kami Syekh Su'ud bin Abdul Aziz Ad-Da'jan hafizahullah, dia mengatakan keamanan bagi sebuah negara itu adalah apabila negara itu mengamalkan tauhid. Maksudnya kalau negara itu mengamalkan tauhid, maka keamanan sebuah negara itu bergantung kepada sejauh mana pegangan tauhid mereka, pegangan akidah mereka. Maksudnya kita boleh buat hipotesis lah. Semakin tauhidnya sebuah negara, maka semakin aman negara tersebut. Semakin syirik negara tersebut, maka semakin tidak aman negara tersebut. Ini satu kita kata kaedah yang kita boleh ambil daripada ayat firman Allah SWT, alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sama juga macam mana rumah tangga, kita nak tahu rumah tangga tu aman, rumah tangga yang bahagia. Semakin rumah tangga itu beriman kepada Allah, semakin rumah tangga, ahli-ahli rumah tangga, masuklah tangga-tangga kan, ahli-ahli yang ada di dalam sebuah rumah, semakin mereka memantapkan keimanan mereka, menambahkan keimanan mereka, semakin mereka akan mendapat keamanan dan kebahagiaan. Makin mereka menjauhkan diri daripada keimanan, makin mereka mengabaikan keimanan, makin mereka mengabaikan menuntut ilmu, yang mana ilmu itulah yang akan menambahkan keimanan, ilmu Al-Quran dan juga As-Sunnah. Makin mereka jauh, maka makin huru hara, makin tidak aman mereka, walaupun mereka ada segala-galanya di dalam rumah tersebut. Ana pernah cerita satu cerita lah. Bila mana ada satu keluarga ni, dia ditimpa oleh satu musibah, anaknya maksudnya diganggu, kemudian berlaku tidak ketenteraman di dalam rumah tersebut. Lalu bila kita melihat punca-puncanya, punca utama adalah apabila isi rumah itu sendiri, ahli keluarga yang ada di dalam rumah itu sendiri tidak mengamalkan Islam. Maksudnya mereka mengabaikan agama. Rupanya si ayah itu tidak solat. Kemudian si ibu pula hanya solat setakat yang dia mampu. Dia kata, maksudnya dia abaikan solat lah. Yang bapa tak solat langsung. Yang anak diuji dengan ujian yang Allah Ta'ala ujikan, sakit dan sebagainya. Apabila ditinjau, maka dilihat rupa-rupanya adalah berpunca daripada apa? Berpunca daripada mengabaikan keimanan, mengabaikan tuntutan-tuntutan keimanan. Dan akhir sekali Allah Subhanahu Wa Taala mencabut keamanan. Sebab itu nakkan keamanan, nakkan ketenteraman rumah tangga dalam diri individu, maka lazimilah keimanan kepada Allah. Pelajarilah keimanan. Menuntutlah ilmu untuk menambahkan keimanan. Kerana iman kita ini sentiasa naik dan turun. Jadi kalau kita lihat kaitan apabila kita nak bagi tahu iman dan keamanan, maksud itulah kaitan yang sangat jelas menunjukkan jika kita nakkan keamanan, apatah lagi keamanan yang hakiki, iaitulah keamanan di akhirat kelak, iaitulah keamanan daripada azab Allah, keamanan daripada apa? Untuk masuk ke dalam neraka, keamanan daripada kekal di dalam neraka, wal iyadzu billah, keamanan untuk masuk ke dalam syurga.
dengan penuh keamanan, maka apa? Maka kita lihat kaitannya sangat jelas dengan keimanan. Nak aman mesti kena iman. Tak boleh kita kata nak keamanan tapi tak mau iman. Ini kita kata antara perkara yang perlu kita lihat. Baik. Jadi kalau kita lihat dalam sirah Nabi SAW berlaku bagaimana Allah Ta'ala datangkan ketenteraman dan keamanan kepada para sahabat di saat mereka ditimpa kesusahan, ditimpa ujian dan sebagainya. Maka kita kena lihat pada kita, zaman kita hari ini, kalau kita fikirkan tentang masalah kita ini besar dan sebagainya, yakinlah bahawasanya Allah Ta'ala yang akan memberikan keamanan. Allah Ta'ala yang akan memberikan ketenteraman dan keamanan pada kita. Sebab itu, apabila kita ditimpa musibah, maka kita kena kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Apabila kita mendapat nikmat, maka kembali kepada Allah dengan mensyukuri nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala berikan. Kesemuanya, sama ada kita dalam keadaan nikmat, sama ada kita dalam keadaan yang diuji dengan ujian, dengan musibah dan sebagainya, jika kita kembalikan kepada Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka ketika itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan memberikan keamanan dan ketenteraman kepada kita. Dan ini adalah tuntutan yang kita katakan yang disebutkan oleh para ulama, tuntutan yang ketiga. Nakkan keamanan, maka perlulah kita beriman dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan yakinlah bahawasanya Allah Al-Mu'min. Nama Allah tadi kan Al-Mu'min, dialah yang memberikan keamanan. Dan syaratnya mestilah iman. Mestilah kita kena percaya. Kita kena beriman kepada Allah. Bukan percaya saja tak cukup, tetapi mestilah dilakukan, dilaksanakan tuntutan iman tersebut. Dan difahami konsep keimanan itu dengan konsep ahli sunnati wal jamaah yang benar. Baik. Kemudian kalau kita lihat dalam surah Al-A'raf, ayat 44, Allah kata, wa nada ashabul jannati ashaban nar an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am. Bila masuknya ahli syurga ke dalam syurga, mereka akan menyeru kepada ahli neraka, adakah apa yang kamu dapati sekarang ini adalah benar? Iaitulah apa? Kalian telah masuk ke dalam neraka. Adakah kalian dapati apa yang kalian hadapi sekarang ini adalah benar? Maka mereka menjawab, kami mendapati apa yang telah dijanjikan oleh Tuhan kalian itu adalah benar. Kata mereka, ya, benar. Dan apa yang kami dapati di dalam syurga ini juga kami dapati Tuhan kami yang menjanjikannya adalah benar. So di situ nampak kita nampak kaitan dia. Maksudnya orang yang beriman dengan nama Allah Al-Mu'min, dengan sebenar-benar keimanan, dengan tuntutan-tuntutan yang benar dilaksanakan, maka natijah keimanan itu akan diperolehi di dalam syurga kelak. Kerana keyakinan, maksudnya orang yang beriman dengan nama Allah Al-Mu'min, dengan sebenar-benar kefahaman, dengan sebenar-benar keimanan, maka dia akan diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala rasa iman dan rasa aman. Rasa keimanan dan juga aman. Sehinggalah keimanan dan keamanan yang Allah Ta'ala berikan itu akan membawanya ke dalam syurga kelak. Akan memasukkan dia ke dalam syurga. Sehinggalah dia membenarkan Allah Ta'ala atas apa yang Allah janjikan di dalam syurga kelak. Nampak? Baik. Dalam surah Az-Zumar ayat 74, Allah kata apa? Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dah wa awrathana al-arda natabawwa'u minal jannati haitsu nasha fa ni'ma ajrul amilin. So Allah kata, Allah sebutkan berkenaan dengan perkataan orang-orang yang beriman apabila mereka masuk ke dalam syurga, mereka mengakui akan keimanan mereka dan pembenaran. Mereka membenarkan apa yang Allah Ta'ala telah janjikan. So dengan balik pada tasdik ni, balik pada makna tasdik iman tadi. Apa yang Allah Ta'ala benarkan, apa yang Allah Ta'ala tuntut mereka supaya beriman dengan Rasul-Rasul. Maka mereka akan mengatakan alhamdulillah alladhi sadaqana wa'dah. Segala puji bagi Allah yang telah membenarkan kami akan apa yang telah dijanjikannya. Telah membenarkan apa yang telah kami percaya dan kami imani, iaitulah wa'dahu, janji-janjinya. Wa awrathana al-ardha natabawwa'u minal jannah. Dan dia telah mewariskan kepada kami bumi, yang mana dia telah memudahkan kami untuk masuk ke dalam syurga. Dan itu antara kita kata apa? Pengakhiran bagi orang-orang yang beriman dengan nama Allah Al-Mu'min tadi. Baik. Tuntutan yang keempat daripada tuntutan kita beriman dengan nama Allah Al-Husna Al-Mu'min,
Iaitulah kita tidak kita meyakini dan kita meyakini bahawasanya apa yang Allah Ta'ala janjikan itu adalah benar dan kita tidak boleh merasa aman daripada azabnya. Kita tak boleh merasa aman daripada azabnya. Maksudnya, ya, kita beriman dengan nama Allah Al-Mu'min. Tetapi dalam masa yang sama, bukanlah kita melalaikan akan sisi janji-janji Allah terhadap orang-orang yang kafir dan orang-orang yang menentangnya. Maksudnya kena diseiringkan antara iman kita terhadap janji-janji Allah yang baik dan juga iman kita terhadap janji-janji Allah yang tidak baik ataupun yang tidak baik dari sudut makhluk lah, maksudnya yang tidak maksudnya yang dijanjikan kepada orang-orang kafir. Sebab itu kalau kita tengok balik, kita meyakini bahawasanya Allah Ta'ala dialah yang memberikan keamanan bagi orang yang berhak untuk mendapatkan keamanan. So, itu tuntutan yang keempat. Maksudnya bukan keamanan itu diberikan kepada semua orang. Maksudnya Allah Ta'ala dengan keadilannya, dia akan memberikan keamanan itu kepada orang yang berhak. Siapa yang berhak untuk mendapat keamanan Allah? Dalam surah Al-An'am ayat 82 menjelaskan orang yang berhak untuk mendapat keamanan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, keamanan yang sempurna, iaitulah orang-orang yang mentauhidkan Allah dan tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu apapun. Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Itu dalil dalam surah Al-An'am ayat 82, dalil yang membuktikan bahawasanya keamanan itu tidak diberikan kepada semua orang, tetapi diberikan kepada orang yang berhak yang Allah Ta'ala janjikan kepada mereka, dan mereka berhak untuk mendapat keamanan tersebut, iaitu orang-orang yang mentauhidkan Allah dan tidak mencampur adukkan keimanan ataupun tauhid mereka itu dengan kesyirikan. Baik. Kemudian termasuklah juga orang-orang yang beriman dengan nama Allah Al-Mu'min, mestilah dia memahami bahawasanya Allah lah juga yang akan mengamankan dia ketika hari kebangkitan kelak, yang disebutkan di dalam surah Al-Anbiya ayat 103, la yahzunuhumul faza'ul akbar, la yahzunuhumul faza'ul akbar, tidak menyedihkan mereka ketika hari yang gegak gempita, yang paling besar, iaitulah pada hari kiamat kelak, yang kita kata hari yang paling menakutkan, al-faza'ul akbar. Maksudnya kesemua manusia ketika itu, kesemua makhluk ketika itu akan terkejut, akan cemas, dan ketika itu Allah yang memberikan keamanan kepada sesiapa yang dikehendaki di kalangan hamba-hamba. Baik. Dalam surah An-Naml ayat 89 Allah kata, man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faza'in yawma idzin aminun. Barang siapa yang membawakan kebaikan, maka baginya kebaikan yang lebih baik daripadanya, dan mereka wahum min faza'in yawma idzin amin, mereka daripada hari yang cemas itu mereka akan diberikan keamanan. Aminun, Allah kata. So orang-orang yang beriman mereka akan diberikan keamanan. Iman aman. So kita buat tagline lah, kita kata siapa nak aman dia kena iman. Siapa tak mau keamanan dia tak mau. Semua orang nak aman kan. Baik. Siapa yang tak mau iman dia takkan dapat keamanan. Itu dia punya kata kunci dia. Baik. Yang mudah untuk kita ingatlah. Baik. Yang kelima, tuntutan yang kelima. Antara tuntutan kita beriman dengan nama Allah Al-Mu'min, seorang mukmin wajib untuk menjaga dirinya dan menjaga diri orang lain dengan menimbulkan keamanan bagi orang sekelilingnya. Iaitulah keamanan daripada kejahatan dan keburukan. Ini tuntutan yang penting sekali. Bila kita beriman dengan nama Allah Al-Mu'min, nampak? Bila Allah Ta'ala, dia berikan keamanan kepada hamba-hamba. Dan dia memberikan janji-janji yang baik kepada hamba-hamba. Hamba-hambanya merasa aman daripada kezaliman. Tak akan dizalimi langsung. Maka sebagai makhluknya, sebagai hamba Allah, maka kita kena mencontohi apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala telah tunjukkan kepada kita. Iaitulah kalau kita nakkan keamanan,
pada diri kita, kita juga kena menimbulkan keamanan untuk orang lain. Macam salam kan? Salam. Kita nakkan keselamatan, kesejahteraan, kita kena sampaikan kesejahteraan dan keselamatan kepada orang lain. Nampak? Sama juga keamanan. Kalau kita nakkan keamanan, kita kena timbulkan keamanan di sekeliling kita. Sebab itu Nabi SAW menjelaskan tentang tuntutan. Nabi kata apa? Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min. Qila wa man ya Rasulullah? Qala alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Ay la yakunu rajul mu'minan kamil al-iman hatta ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Ay syururuhu wa ghaibuhu. Baik. Nabi SAW pernah bersumpah. Nabi kata apa? Demi Allah, Nabi kata, tidak beriman. Demi Allah, tidak beriman. Demi Allah, tidak beriman. Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min. 3 kali Nabi ulang. Qila, kemudian sahabat tanya, Waman ya Rasulullah? Siapakah ya Rasulullah yang tak beriman? 3 kali engkau bersumpah. Qala, kata Nabi SAW, alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqah. Orang yang tidak apa kita kata merasa aman jirannya daripada keburukannya. Maksudnya apa? Seorang lelaki itu tidak dikira beriman dengan iman yang sempurna sehinggalah jirannya merasa aman daripada kejahatan ataupun keburukannya. Maksudnya apa? Sama macam hadis Nabi yang lain, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Seorang Muslim itu adalah orang Islam lain selamat daripada lisannya, daripada keburukan lisannya dan tangannya. Maksudnya apa? Kalau kita nakkan keamanan dari Allah, kita juga kena timbulkan suasana keamanan pada orang lain, pada jiran kita. Dalam konteks yang lebih kecil, kalau kita kecilkan skop unit itu pada diri kita pertama. Ana susun dulu. Yang pertama diri kita. Kalau kita nakkan keamanan pada tubuh badan kita, maka kita kena jaga tubuh badan kita. Betul tak? Kita kena jaga tangan kita, jangan kita gunakan tangan kita ni dalam rangka maksiat. Jangan kita gunakan kaki kita ni dalam rangka maksiat, dalam melakukan maksiat. Jangan kita guna mata kita ini untuk melakukan maksiat. Kalau kita nakkan keamanan, mata kita ni aman daripada azab Allah. Tangan kita ni aman daripada azab Allah. Kaki kita aman daripada azab Allah. Kalau kita nakkan keamanan itu, maka kita kena jaga anggota tubuh kita. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum. Wahai orang-orang beriman, jagalah diri kalian. Jagalah diri kalian tu maksudnya apa? Jagalah anggota-anggota badan kita. Jagalah apa? Daripada seluruh anggota badan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita nikmat-nikmat ini, gunakanlah dia untuk mentaati Allah. Itu maksud dia. Kita sebagai raja, hati kita ni sebagai raja, jagalah hati kita supaya anggota-anggota badan kita ini semua akan melaksanakan perintah Allah dengan sebaiknya, bukan digunakan anggota-anggota badan kita ini untuk melakukan kemaksiatan, melakukan kejahatan. Tangan yang Allah Ta'ala bagi ni, kita bantu orang, contoh. Bukan kita pergi pukul orang. Lisan yang Allah Ta'ala bagi ni kita gunakan untuk menyebutkan kebaikan, untuk memberikan nasihat, untuk memberikan pengajaran, untuk mengingatkan sesama kita. Bukannya lidah ataupun lisan yang Allah Ta'ala bagi ni kita gunakan untuk caci maki orang, untuk kita guna untuk melakukan buhtan, menipu ataupun melakukan fitnah. Maka lidah yang Allah Ta'ala bagi ni, kalau kita nakkan keamanan, maka kita kena jaga. Jangan kita cakap melainkan kebaikan. Jangan kita cakap melainkan benda yang bermanfaat. Jangan kita cakap melainkan benda yang berupa nasihat, berupa amar ma'ruf dan nahi mungkar. Nampak? Lisan kita, mata kita, tangan kita, kaki kita. Kalau kita nak aman, maka jagalah iman. Tuhan, itu dia punya perkataan. Baik, samalah juga dalam konteks unit yang lebih luas. Keluarga kita, ahli keluarga kita, isteri kita, suami kita, anak-anak kita. Kalau kita nakkan keamanan dalam rumah tangga kita, maka kita kena menimbulkan keamanan. Jangan kita
menimbulkan rasa ketakutan, rasa kebimbangan di dalam rumah tangga kita. Tetapi sebaliknya timbulkan keamanan. Maksudnya dengan keberadaan kita itu, anak-anak kita akan rasa aman. Nampak? Dengan keberadaan kita juga, isteri kita akan merasa aman. Jangan sampai anak kita ke, isteri kita ke, suami kita ke, bila kita balik rumah, dia ni kalau tak ada kat rumah lagi bagus. Jangan sampai macam tu. Sama juga kawan-kawan kita. Jangan sampai kita pergi, bila kita tak ada dalam kawan-kawan kita tu, kawan kita rasa seronok. Kalau dia tak ada ni lagi bagus. Seronok dia tak ada. Kalau dia ada ni, tu pening kepala. Pasal apa? Habis. Habis semua orang. Tak aman daripada dia. Jangan sampai macam tu. Dia ni, jangan. Penipu je ni dia. Kan? Kalau dia ada ni, kalau dia ada, kita tak mau macam tu. Kita nak apa? Kalau dia ada, seronoknya, sejuknya hati kalau dia ni ada. Sebab apa? Dia duduk nasihat kat kita, dia bagi kita cadangan-cadangan yang baik, dia bagi nasihat yang baik, kita nak macam tu. Dia bagi kita nasihat supaya ikut sunnah, dia bagi nasihat supaya jangan buat bid'ah, dia bagi nasihat supaya jangan buat syirik, dia bagi nasihat supaya mentauhidkan Allah. Leganya. Dia kata, sejuk mak dia yang mengandung kat dia dulu. Sejuk mata orang, mata memandang. Kita nak supaya demikian. Keberadaan kita itu menimbulkan keamanan. Nampak? Sama juga dalam konteks tempat pengajian contoh. Lamanya kita ni PKP ni tak pergi dekat yayasan taklim. Seronok, sejuk hati kalau kita pergi yayasan taklim contoh. Nak bagi contoh kan. Sebab apa? Sebab kita dah menimbulkan keamanan. Kita nak macam tu. Kita dah menimbulkan suasana kita itu dengan penuh keamanan. Sejuknya hati kalau aku pergi dekat yayasan taklim. Sebab apa? Sebab tengok orang mengaji. Tengok orang menuntut ilmu. Mereka bukan duk cerita pasal dunia, tapi cerita pasal agama, cerita pasal Al-Quran, cerita pasal sunnah. Sejuk hati. Nakkan keamanan. Jangan sampai orang main tempat mengaji, dia kata tak. Tak ada rasa aman. Pasal apa? Pasal pergi, betul orang ke apa ke, tak mau. Hal tu kita tak mau. Sebab apa? Benda tu berkait dengan apa? Keimanan. Sebab itu Nabi SAW bersumpah 3 kali tadi. Dalam konteks jiran. Jiran tak maksudnya kalau tidak sempurna iman seseorang kalau jirannya tidak merasa aman daripada apa? Keburukan. Bagusnya dia tu pergi overseas. Bagus. Kalau dia ada buat bising. Kan ada orang kan, setengah orang tu dia kacau jiran dia. Ada tu setengah tu masjid. Ini pun kadang-kadang kita kena tegur juga lah. Masjid-masjid yang dipasang Al-Quran kuat-kuat. Dipasang Quran tu kuat-kuat. Satu hukum tu dibahas oleh para ulama lah. Imam Ibn Jauzi dalam Talbisul Iblis sebut benda tu bukanlah sesuatu yang disyariatkan. Kita kata membacakan ayat-ayat Quran di menara-menara azan, menguatkan bacaan-bacaan Quran dipasang dalam konteks sekarang ni, dipasang kuat-kuat sehingga mengganggu orang-orang yang nak rehat dan sebagainya. Bukan waktu azan pun. Atau kalau waktu azan sekalipun tak disyariatkan untuk dipasang ayat Quran tu kuat-kuat. Ini orang-orang masjid kena ambil tahu. Bahkan boleh jadi bid'ah. Bahkan bid'ah. Kan? Maksudnya yang disyariatkan untuk diangkat suara azan. Takzin. Azan je lah. Pasang mic kuat-kuat azan. Tak payah 5 minit, 10 minit sebelum pasang Quran. Alasan dia nak kejut orang. Kadang-kadang tu pasang sampai kuat, sampai mengganggu jiran-jiran tetangga. Mengganggu anak-anak kecil yang nak tidur. Yang pergi masjid, ayah dia bukan anak dia sekali. Kenapa anak dia kena jadi diganggu pula? Faham tak? Ini nak bagi tahu setengah masjid, setengah tempat, setengah surau ni dia mengganggu orang lain dengan pasang ayat Quran kuat-kuat dan sebagainya. Ini termasuk dalam larangan tadi. Nabi kata tak beriman, tak sempurna iman. Sebab apa? Jiran tetangga tu tak merasa aman. Patutnya masjid ni duduk, adanya masjid untuk menimbulkan keamanan. Orang merasa aman. Tetapi tidak, diganggu pula. Kan diganggu pula orang-orang sekeliling. Dia tak faham sunnah. Yang sunnahnya azan itu yang
Dilaungkan kuat. Bacaan Al-Quran tak dipasang kuat-kuat macam tu. Nak baca Quran baca pasang slow-slow lah. Tak payahlah pasang sampai satu kampung tu dengar. Kan bukan semua orang nak dengar Quran waktu tu. Kalau dia nak dengar Quran, silakan dengar pasang. Dia seorang-seorang. Bilal ke, siap masjid ke, pasang dalam masjid tu je. Kenapa nak kena paksa orang untuk orang lain dengar? Sedangkan orang lain tu duk buat kerja, duk masak ke, ada duk bagi anak tidur. Tiba-tiba anak dengar, Allah. Anak dia yang kecil tu bangkit menangis. Pasal apa? Dengar orang pasang Quran kuat. Dia tidak menimbulkan keamanan bagi orang sekeliling. Ini bukan menunjukkan dia tidak faham apa itu Islam, apa itu iman dan juga aman yang terkandung di dalam makna nama Allah Al-Mu'min. Sepatutnya kena faham lah. Bukannya dia lagi syok. Lagi kuat tu bagi dia lagi bagus lah. Sedangkan mengganggu jemaah, mengganggu orang lain. Sedangkan kita diperintahkan untuk apa? Tidak menyakiti Muslim yang lain, tidak menyakiti orang lain. Itu belum lagi kita tambah lagi orang-orang yang bukan Islam kan, yang akan terganggu. Orang Islam pun terganggu, apatah lagi orang yang bukan Islam. Baik. Jadi itu contoh kita nak bagi tahu. Maksudnya dalam konteks kita bermasyarakat, kita kena timbulkan keamanan. Kita kena sebarkan keamanan. Dalam tuntutan kita beriman dengan nama Allah Al-Mu'min, maka kita kena timbulkan rasa aman itu di dalam suasana sekeliling kita. Supaya orang merasakan keberadaan kita itu membawa keamanan. Sebab itu sebenarnya orang Islam kena bawa. Dia pergi mana-mana, selain daripada dibawa salam, kesejahteraan, keselamatan, dia juga membawa keamanan. Orang Islam adalah orang yang membawa keamanan. Orang yang mendatangkan keamanan. Sebab itu kalau kita faham betul-betul, kalau orang Islam betul-betul faham isu macam ni, maka akan amanlah dunia. Tapi masalahnya orang Islam dulu yang first tak faham, orang kafir lagi tak faham lah. Jadi, kita kena balik muhasabah diri. Sejauh mana kita memahami konsep keamanan. Sebab itu kalau kita tengok balik keamanan ini, bukanlah bermaksud keamanan semata-mata daripada keamanan daripada ketakutan semata-mata, tetapi keamanan juga yang pertama sekali, keamanan daripada kesyirikan, keamanan daripada dosa dan maksiat, bid'ah dan dosa dan maksiat. Kemudian keamanan daripada apa? Daripada ada 3 usul keamanan yang disebutkan oleh para ulama, iaitu apa? Keamanan daripada kesakitan, keamanan daripada penyakit, keamanan daripada ketakutan. Ini disebut sebagai usul perkara yang membawakan keamanan daripada kesakitan, keamanan daripada penyakit, keamanan daripada penyakit, keamanan daripada apa? Ketakutan, kelaparan, penyakit dan ketakutan. Baik. Sebab itu kalau kita tengok balik, banyaklah benda yang kita boleh lihat. Contohnya macam mana kita nak menimbulkan keamanan dalam konteks masyarakat yang ada yang berhajatkan kepada makanan misalnya, maka kita berikan makanan kepada mereka. Sebab itu Nabi SAW kata, at'imut ta'am, buatkan makanan, berikan. Itu contoh bentuk macam mana praktikal kita nak memberikan keamanan kepada orang. Iaitulah dengan apa? Memberikan makanan kepada orang yang lapar. Gelandangan ke, tak gelandangan ke, orang susah ke, mana-mana kita bagi makan, maka itu contoh bentuk macam mana kita nak limpahkan keamanan. Begitulah juga orang yang sakit. Orang yang sakit, bentuk kita nak tolong dia, kalau orang yang mampu, bagi tolong dia, ubati dia, ataupun ziarah dia kalau dia disakit dan sebagainya. Itu juga bentuk keamanan. Dan juga daripada ketakutan. Contohnya pada zaman kita sekarang ni, orang yang menjadi mangsa jenayah ke, misalnya mangsa rompakan ke, mangsa zina, mangsa rogol ke apa ke, bentuk keamanan yang kita boleh bagi dekat dia adalah kita mendekatinya dengan kita memberikan apa yang telah Allah Ta'ala tetapkan di dalam Al-Quran dan Sunnah berupa keamanan, iaitulah supaya dia kembali kepada Allah, tidak berputus asa daripada rahmat Allah, memulakan kehidupan yang baru. Begitulah juga orang-orang yang terjebak di dalam jenayah. Bentuk keamanan yang kita boleh berikan kepadanya adalah supaya mereka bertaubat. Orang yang terjebak dalam jenayah misalnya, orang yang perompak ke, perogol ke, tak kira apa segala dosa, orang yang melakukan syirik sekalipun,
Sebab itu kita kena limpahkan keamanan supaya mereka bertaubat. Maksudnya taubat itu adalah keamanan. Taubat itu adalah keamanan. Itu caranya cantik untuk kita berinteraksi dalam masyarakat kita hari ini. Orang yang ada yang susah dan sebagainya, kita bantu. Orang yang kesusahan dalam konteks yang mereka yang menghadapi masalah, contohnya yang terlibat dalam jenayah dan sebagainya, mereka nak bertaubat, kita kena bukakan jalan kepada mereka, datangkan keamanan. Sebab itu kalau kita tengok balik, Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Quran, wa amanahum min khauf, dia yang berikan keamanan kepada mereka orang Quraisy daripada ketakutan. Sama jugalah dalam tuntutan kita nak menjaga keamanan ini adalah kita menjaga keamanan negara kita. Ini yang terbesar sekali, menjaga keamanan negara kita. Yang paling besar menjaga keamanan akidah kita. Menjaga keamanan akidah, menjaga tauhid. Jangan kita rela supaya akidah kita ini digugat. Itu keamanan yang paling tinggi sekali. Keamanan akidah. Kesejahteraan dan keamanan dan akidah. Kemudian barulah kita bincangkan tentang keamanan negara. Keamanan negara daripada unsur-unsur yang boleh merosakkan kedaulatan negara kita. Contohnya, antara bentuk tuntutan keamanan untuk yang kita timbulkan dalam negara kita adalah perintah supaya Nabi SAW memerintahkan supaya kita mentaati pemerintah walaupun dia zalim. Apa tujuan dia? Apa maqasid dia? Tujuan utama adalah untuk menjamin dan menjaga keamanan. Menjaga keamanan. Mentaati pemerintah dalam perkara yang makruf. Jangan kita timbulkan ketakutan dan kebimbangan dengan menyebarkan berita-berita yang palsu. Berita-berita yang tidak diyakini sumber. Itu akan menimbulkan ketakutan. Sebab itu Allah kata idza ja'ahum amrun minal amni aw idza ja'ahum amrun minal amni aw al-khawfi adha'u bihi. Bila mereka mendapat berita, mereka menyebarkan. Bila datang kepada mereka berita keamanan dan juga ketakutan dan kebimbangan, mereka terus menyebarkan. Allah kata kalaulah mereka mengembalikan kepada Rasul dan kepada ulil amri, pemerintah, maka sudah tentulah hal tersebut dapat diatasi oleh pemerintah. Sebab itu contoh macam COVID-19 kan. So kerajaan letakkan media-media yang perlu kita rujuk, kemudian SOP yang kita perlu rujuk. Bukan kita buat berita palsu. Itu akan menimbulkan ketakutan dan kebimbangan. Buat cerita palsu, buat sebar berita palsu, ini semua adalah tidak bertanggungjawab dan bukan menunjukkan seseorang itu mukmin, tak sempurna iman dia. Kalau kita rajin menyebarkan berita-berita palsu, berita-berita konspirasi ke apa benda yang menimbulkan kebimbangan orang lain dan sebagainya, kemudian kalau pemerintah itu memerintahkan dengan perintah yang makruf, kita lawan, kita bawa pula kita punya idea, kita bawa kita punya, sedangkan benda tu masih lagi dalam dunun, masih dalam sangkaan, bukannya ada bukti yang nyata, hanyalah teori semata-mata, kemudian kita lawan juga, maka itu sebenarnya adalah bentuk kita tak menimbulkan keamanan. Sebab tu keamanan ni perlu dijaga, itulah dengan kita menjaga agama dan juga segala tuntutan agama, apa yang tersebut dalam Al-Quran dan juga As-Sunnah. Baik, jadi Ana rasa cukup setakat itu insya-Allah. Baik, kalau ada soalan Ana akan check kat sini. Kalau ada soalan, baik. Okey. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, tak ada soalan kat sini. Baik, kesimpulannya yang kita boleh ambil daripada pembahasan kita tentang sifat Allah ataupun nama Allah Al-Mu'min, iaitulah Allah Subhanahu Wa Taala, dia bersifat, dia bernama dengan nama Al-Mu'min, iaitulah terkandung di dalamnya makna al-iman wal aman, iaitulah kepercayaan, keyakinan. Dia yang membenarkan zatnya sendiri, membenarkan rasul-rasulnya, membenarkan orang-orang beriman, dan dialah juga yang memberikan keamanan yang mutlak kepada orang-orang beriman. Keamanan yang dan sama ada keamanan di dunia dan di akhirat. Dan kita sebagai orang beriman, kita kena jaga kedua-dua. Kena jaga iman dan aman. Iman, menjaga keimanan kita, dan jangan sampai keimanan kita rosak. Jangan sampai keimanan kita terkeluar daripada keimanan yang benar. Dan menjaga keamanan, tuntutan daripada iman adalah menjaga keamanan. Keamanan yang paling dituntut di dalam agama kita adalah keamanan dari sudut agama akidah. Keamanan dari sudut keyakinan dan kepercayaan, itulah akidah. Dan keamanan yang kita kata yang
datang daripada hal tersebut. Baik, Ustaz, satu soalan. Apakah tahap kekuatan speaker untuk azan supaya orang sekeliling keamanan? Baik. Ana wallahu taala a'lam. Apa tahap? Dia kalau azan, kita kata kalau azan. Soalan ni tak soalan tak tanya pada ahli dia. Anda bukan ahli bab speaker tu. Kita tak boleh nak bagi jawapan speaker tu berapa dia punya kekuatan dia apa semua. Kita tak boleh bagi nak bagi jawapan pun tak boleh. Kita pun tak tahu, wallahu a'lam. Kena rujuk pejabat agama lah, atau berujuk masjid-masjid, ataupun rujuklah orang-orang yang lebih ahli. Tetapi dari satu sudut kita nak tengok yang ulama bahaskan bukanlah berkenaan dengan azan. Azan itu kita kata dia dituntut untuk ditinggikan suara, untuk ditinggikan suara. Dalam sunnah, dalam Al-Quran, dalam sunnah, dalam syariat kita, maka Nabi SAW memerintahkan supaya Bilal bin Rabah untuk meninggikan suara. Supaya apa? Maksudnya, tujuannya supaya orang-orang yang sekeliling mendengar seruan azan, supaya mereka boleh datang ke masjid. Itu saja. Maksudnya kalau kita buat lebih daripada itu. Maksudnya waktu yang dituntut dalam syariat, speaker dipasang ketika masuk waktu azan, di azan ketika itu, habis azan, tutup. Nampak? Kalau kita melampau, sebelum azan tu ada selawat sikit, 20 minit sebelum azan pasang Quran, dia akan jadi bid'ah. Sebab apa? Sebab Nabi SAW tak buat, sahabat-sahabat tak buat, Khulafaur Rasyidin tak buat tadi. Kemudian ulama salafus salih pun tak buat benda tu. Bahkan datang larangan di kalangan ulama-ulama yang terdahulu akan perbuatan membaca Al-Quran di menara azan. Sebagaimana yang disebutkan oleh Al-Imam Ibn Jauzi di dalam kitabnya Talbisu Iblis. Maksudnya perbuatan-perbuatan yang melampaui batas. So kita tak petikaikan azan tadi yang kuat. Berapa tahap, macam mana soalan dia tadi, berapa tahap nak menimbulkan keamanan tu apakah tahap kekuatan speaker untuk azan supaya orang sekeliling keamanan. Maksudnya bukan kita kata bukan kita nak mempertikaikan azan yang disampaikan melalui speaker. Bukan, tetapi kita nak sampaikan dari sudut apa? Dari sudut tambahan tu. Azan tak ada masalah. Kan? Cuma kalau nak rujuk yang speaker tu kena kuat berapa tu tak payah tanya Ana lah, Ana tak tahu. Ustaz tak tahu kan? Kena tanya orang yang apa? Orang yang ahli dia lah. Kena tanyalah pejabat agama berapa, tak tahulah ada ke dia punya SOP tu kan. Wallahu taala a'lam. Tetapi yang kita bincangkan tadi, bila benda yang tak ada dalam syariat kita tambah, kemudian menimbulkan gangguan. Itu yang azan tak menimbulkan gangguan. Azan nak memanggil orang untuk solat. Itu disyariatkan. Kalau ada orang yang terganggu, maksudnya dia ada masalah lah. Dia terganggu dengan azan, apa ni orang nak tidur, azan tu salah lah. Dia tak boleh kata terganggu, dia tak boleh kata tak aman, sebab dia wajib bangun solat. Tapi kalau azan tu, sebelum azan tu ditambah dengan apa, zikir-zikir ke, selawat-selawat ke, dengan bacaan Quran, itu yang kita petikaikan, kerana itu tak disyariatkan. Kerana bacaan Al-Quran tak disyariatkan dipasang secara kuat ataupun dibacakan dengan kuat seperti mana azan. Itu kita kena beza dua tu. Jadi dia tak timbul lah soalan tu berapa tahap kekuatan speaker tu. Soalan tu macam agak tak tepat lah, kalau nak kata tak tepat. Tahap kekuatan speaker untuk azan tu supaya orang sekeliling keamanan. Anda pun tak berapa nak faham soalan ni sebenarnya. Supaya orang sekeliling keamanan. Dia tak jadi isu azan tu. Kalau azan tu dia beriman, dia orang yang Islam, dia kena bangkitlah solat. Dia tak boleh kata orang azan kuat, tak mau sebab tak aman, tak boleh. Sebab dia syariat Allah, seorang panggil azan. Tapi yang boleh kalau dia nak petikai, kalau orang yang buat tambahan-tambahan waktu sebelum azan 20 minit, 30 minit sebelum azan pasang Quran kuat-kuat, ataupun selepas azan pun pasang lagi, ataupun lepas solat pun pasang lagi, nak tidur pun pasang lagi ke, contohnya misalnya, maka itu tambahan-tambahan yang tidak datang daripada syariat, itu yang dipertikaikan. Anda rasa adalah fatwa-fatwa ulama yang dah dikeluarkan berkenaan dengan hal tersebut. Wallahu ta'ala a'lam. Ada juga negeri yang mereka buat juga kan. Baik, wa iyyaka wa iyyaka. Barakallahu fiikum. Baik. Jadi
Saya rasa cukup setakat itu, insyaAllah. Semoga apa yang kita sampaikan ini dapat memberikan manfaat kepada kita, dan semoga Allah memberikan kita keimanan dan juga keamanan untuk kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang penuh dengan keamanan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.